Malam ni saya nak jawab kekeliruan. Ramai sangat yang keliru ni. Ramai sangat cakap, Datuk, boleh ke saya join Muafakat Nasional? Sesedara, saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Muafakat Nasional ni, idea ni mana datang? Muafakat Nasional ni, sesedara, ialah sebuah pertubuhan, sebuah ikatan di antara UMNO dan PAS yang dipanggil Tahaluf Siasi, iaitu satu piagam yang kita tandatangani yang dipanggil Piagam Muafakat Nasional, kerjasama antara UMNO dengan PAS untuk bekerjasama demi kepentingan Islam dan kepentingan Melayu. Ini apa yang kita tanda tangan selepas kita bersatu dalam satu perhimpunan yang dipanggil Perhimpunan Membantah ISIS, ratifikasi ISIS. Itulah yang sebenarnya Muafakat Nasional. Jadi jangan tuan-tuan terpedaya dengan Muafakat Nasional palsu. Muafakat Nasional ni sedara sudah terkubur bila mana ketika PAS sudah pun menandatangani Piagam Muafakat Nasional dengan UMNO, secara senyap-senyap PAS telah pun menyertai sebuah parti politik yang dipanggil Perikatan Nasional. Ini bukan lagi Tahaluf Siasi, ini dipanggil Ta'awun. Dipanggil Ta'awun, tuan-tuan. Ta'awun ini ialah satu kerjasama politik di dalam satu perikatan. Itu yang dipanggil Perikatan Nasional. Pengurusi dia tidak lain tidak bukan Muhyiddin Yassin, tuan-tuan. Jadi yang baru-baru ini, saya dua ni, Anwar Musa duk kempen supaya orang menyertai Muafakat Nasional. Itu bukan Muafakat Nasional asli, iaitu kerjasama antara UMNO dengan PAS. Yang ini dah terkubur bila mana PAS khianat dengan UMNO dan menyertai Perikatan Nasional. Dah tak ada lah. Dah tak ada. Ada cubaan oleh Tuan Guru Haji Adi untuk supaya UMNO bekerjasama dengan PAS. Tetapi bila UMNO minta supaya PAS nyatakan pendirian, sama ada dia nak bersama dengan kita atau nak bersama dengan Bersatu, pilihlah lagi salah satu. Nak bersama suami lama ke nak bersama suami baru, kan? Tak bolehlah dia nak dua-dua. Dia nak dua-dua memang tak jadilah, tuan-tuan, kan? Jadi memang Muafakat Nasional yang itu sudah terkubur. Tetapi macam juga PAS ni, tuan-tuan, dia menyertai Perikatan Nasional secara senyap-senyap. Anwar Musa pun buat perangai yang sama. Dia daftarkan Muafakat Nasional secara senyap-senyap. Dan Muafakat Nasional yang telah didaftarkan oleh Anwar Musa dan sekarang ni disebabkan dia dah dipecat daripada UMNO, dia lancarkan, dihebahkan bahawa dialah Presiden Muafakat Nasional. Ini bukan Muafakat Nasional gabungan UMNO dengan PAS. Bukan. Muafakat Nasional yang didaftarkan oleh Anwar Musa ini ialah NGO Anwar Musa, khusus untuk orang yang mempunyai fikrah, pemikiran, pandangan yang sama macam Anwar Musa. Siapa yang nak menyertai Muafakat Nasional yang mana Anwar Musa menjadi presiden NGO ni, sudah pastilah orang ni kena bersetuju bahawa UMNO kena menjadi kuda tunggangan kepada Bersatu, berkawan dengan PAS. Kalau bersetuju, UMNO kembali jadi kuda tunggangan Bersatu, berkawan dengan PAS, bolehlah join NGO baru Tan Sri Anwar Musa, iaitu Muafakat Nasional. Dah lama pun dia tubuhkan benda ni. Kita tahu, kita diam je. Kita tak ada cerita banyak, kan? Tak apalah, tuan-tuan. Lagipun dia dah tak ada platform sekarang ni, dia kena buat parti dulu. Dia kena kumpulkan kekuatan dia. Jadi bila time nanti cukup masa dia nak masuk Bersatu tu, ramailah yang menyokongnya. Atau dia nak masuk PAS, ramai yang menyokong dia. Nampak ramai ahli-ahli UMNO kononnya menyertai PAS ataupun menyertai Bersatu bersama Anwar Musa.
Ha, itu je tuan-tuan. Eh, jadi bagi yang keliru, eh, nak kena beritahu muafakat nasional kerjasama antara UMNO dan PAS sudah terkubur tuan-tuan, eh, sudah terkubur. Kalau lepas ni, eh, PAS mengubah kepimpinan, mengubah pendirian mereka, eh, tak mustahil, eh, tak mustahil kerjasama tu boleh wujud balik, eh. Tetapi selagi ada Muhyiddin Yassin ni tuan-tuan, nampak gaya memang tak ada lah. Selagi ada Haji Hadi ni pun saya nampak gaya memang tak ada lah, eh. Tak ada, eh, tak ada, tak ada tanda-tanda kerjasama antara UMNO dengan PAS tu boleh kembali kembali hidup. Susah sikit, susah sikit tuan-tuan, eh. Itu sebab dalam Bersatu pun hari ini sudah ada gerakan untuk menolak Muhyiddin Yassin. Sebab mereka pun sudah nampak tuan-tuan bahawa Muhyiddin Yassin lah punca hari ini, walaupun menang banyak kursi, Perikatan Nasional tak boleh menjadi kerajaan. Jadi tak mustahil tuan-tuan, mereka lepas ni akan menggulingkan Muhyiddin daripada menjadi presiden ataupun pengerusi Perikatan Nasional dan juga Presiden Bersatu. Mungkin selepas tu, mungkin Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang akan jadi Presiden Bersatu. Masa tu dia akan cuba pujuk UMNO lagi sekali. Selamat mencuba, selamat mencuba, eh, selamat mencuba. Tak salah mencuba ni tuan-tuan, eh, tak salah mencuba. Kalau cepat sikit buang Muhyiddin ni lagi bagus. Lagi bagus. Tapi takut dia dah buang Muhyiddin, UMNO tak nak juga kerjasama dengan Bersatu. Tu masalah lah. Tu masalah lah. Tapi tak salah nak mencuba, eh. Cepat sikit, cepat sikit. Kita pun tak sabar nak tengok Muhyiddin rasa. Sekarang ni, dulu dia tarik orang kita, dia curi ahli-ahli parlimen kita. Sekarang ni, kita tak payah mencuri tuan-tuan. Ahli parlimen dia pun keluar daripada parti dia. Kita pun tak tahu macam mana tu. Ada orang kata, bila ahli parlimen dia keluar daripada parti dia, maka ahli parlimen dia hilang kursi. Tapi yang saya faham, mereka ni bertanding atas tiket GRS. Bila bertanding atas tiket GRS, selagi dia tak keluar GRS, selagi itulah mereka masih ahli parlimen. Macam dulu saya cakap dengan pemimpin PAS, kamu tak pernah merasa apa yang BN rasai. Pemimpin-pemimpin kita, ahli parlimen kita dirompak oleh Bersatu, kan? PAS kena ingat, walaupun ada akta anti lompat parti, kan? Walaupun ada akta anti lompat parti, tetapi daripada PAS boleh melompat pergi ke Bersatu. Tak salah kalau dia bertanding atas tiket Perikatan Nasional. Tapi bagi orang-orang yang berada di sebelah Kelantan dan sebagainya, mereka bertanding atas tiket PAS, mereka tak boleh melompat pergi ke Bersatu tuan-tuan, eh. Tak boleh melompat pergi ke Bersatu. Itu saya dah cerita awal lah. Jadi dalam pemahaman saya, kan, dalam pemahaman saya, empat orang ahli parlimen daripada Sabah yang merupakan ahli Bersatu tetapi bertanding tiket GRS, kedudukan mereka sebagai ahli parlimen masih kekal. Itu apa yang saya faham. Tapi ada pandangan lain, kan, yang mengatakan mereka hilang kelayakan sebagai ahli parlimen. Jadi nak bagus, bawa benda ni ke mahkamah. Bawa benda ni ke mahkamah. Kalau bawa benda ni ke mahkamah, biar mahkamah putuskan. Itu dia lah pandangan saya. Kita tak ada masalah. Kalau empat kursi ni hilang, mungkin BN pun boleh bertanding, PH pun boleh bertanding. Mungkin tambah jumlah kursi kita. Tak ada masalah. Kalau mereka ni nak bersama dengan kita, kenalah betul-betul tunjukkan mereka ni bersama dengan kita. Jangan sekejap ke sini, sekejap ke sana, sekejap ke sini, sekejap ke sana. Berubah-ubah.
Rakyat pun bosan dengan ahli parlimen lompat parti ni. Tapi bosan-bosan pun saya heran juga. Diorang ni masih lagi boleh menang pilihan raya. Tapi tak apalah rezeki diorang. Okey tuan-tuan. Kita mulakan dengan sesi soal jawab. Silakan. So, tadi Datuk cakap pasal Sabah tu yang keluar empat orang tu ahli parlimen tu. So ada di antara tu yang ada jawatan tu sebagai timbalan. Jadi kalau tu jadi buat jawatan tu tak ada ke macam mana tu? Dia macam ni, kalau dia hilang kelayakan dia sebagai ahli parlimen, dia hilanglah kelayakan sebagai timbalan. Cuma benda ni kena bawa pergi mahkamah untuk diputuskan. Siapa yang tak puas hati tu bawa lah pergi mahkamah. Boleh, tak ada masalah. Boleh bawa ke mahkamah. Sama juga dengan kawan-kawan kita yang 10 orang ni. Kalau kita nak bawa pergi mahkamah pun masih boleh. Sebab mereka telah menandatangani SD. Mereka telah menandatangani SD yang menyatakan sokongan terhadap seorang individu di luar daripada Barisan Nasional. Kursi tu pun boleh kosong kalau kita nak buatlah. Kita pun ada pilihan, boleh juga tak melaporkannya, boleh juga tak membawa perkara ini ke mahkamah.